perairan Antartika yang beku menyimpan pelbagai misteri dan bahaya tersembunyi. Pada satu petang, pada tahun 2003, ketenangan ais di sekitar sebuah pengkalan penyelidikan bertukar tragedi dalam sekelip mata. Seorang ahli biologi marin berusia 28 tahun, Kirsty Brown, terkorban diserang oleh pemangsa paling berbahaya di Antartika, seekor anjing laut spesies leopard seal, ketika menjalankan misi selaman saintifik rutinnya. Insiden mengejutkan ini berlaku di stesen penyelidikan Rotorua milik British Antarctic Survey atau BAS di semenanjung Antartika dan menjadi kes pertama dalam sejarah di mana manusia dibunuh oleh seekor leopard seal. Haiwan tersebut menenggelamkan saintis tersebut dalam 30 saat ke kedalaman yang tak pernah diselam mana-mana perenang scuba. Kekal hingga akhir video ini untuk mengetahui bagaimana kronologi kes yang penuh mendebarkan ini. Assalamualaikum dan salam angkasa dari Astrolab. Sekilas fakta, Kirsty Brown merupakan ahli biologi marin British yang ditugaskan di Rotorua, sebuah stesen penyelidikan di pantai barat semenanjung Antartika. Misinya adalah sebahagian daripada projek kajian ekologi Laut Kutub. Beliau dan pasukannya mengkaji kesan pergerakan ais dan bongkar ais terhadap ekosistem marin di dasar laut sekitarnya. Secara khusus, Kirsty meneliti bagaimana proses iceberg scouring, iaitu lelasan dasar laut oleh bongkar ais gergasi mempengaruhi komuniti hidupan laut di kawasan pesisiran Antartika. Untuk tujuan itu, para penyelidik perlu memasang dan memeriksa peralatan sains bawah air serta melakukan tinjauan habitat laut secara langsung. Dalam menjalankan misi sains ini, pasukan BAS di Rotorua kerap melakukan aktiviti selaman scuba dan snorkeling di perairan beku sepanjang tahun. Musim panas Antartika menawarkan tertingkap peluang ketika laut relatif tenang dan tidak sepenuhnya ditutupi ais. Itulah masa sesuai bagi saintis masuk ke air bagi mengumpul data dan sampel. Kirsty sendiri merupakan penyelam bertauliah dengan pengalaman luas, berkelulusan ijazah geologi dan sarjana oceanografi. Beliau pernah menyelam di perairan ekstrim seperti Greenland, Australia dan UK sebelum menyertai misi Antartika. Dengan kemahiran dan latihan sebegitu, Kirsty dianggap sangat berpengalaman dan berhati-hati dalam tugas penyelaman saintifiknya. Namun begitu, persekitaran Antartika tetap mencabar. Meskipun pada yang terlatih, suhu air di Rotorua lazimnya sekitar titik beku, malah pada hari-hari tertentu, suhu air laut boleh mencecah negatif 2 darjah Celsius di bawah takat beku air tawar. Dalam keadaan sejuk ekstrim ini, penyelam terpaksa memakai sut kering tebal dan peralatan khas. Masa pendedahan di dalam air juga dihadkan. Setengah jam di dasar laut sudah cukup membuat tangan kebas dan tubuh menggigil tanpa mengira kelengkapan termal. Risiko hipotermia dan peralatan beku sentiasa membayangi setiap ekspedisi selaman. Begitu juga faktor keselamatan hidupan liar diambil serius oleh pasukan BAS. Mengikut protokol stesen, penyelaman akan dibatalkan serta-merta jika ada kelibat leopard seal atau pemangsa besar lain yang berdekatan. Para penyelidik sentiasa berwaspada kerana mereka juga sedar lautan dingin ini juga adalah habitat pemangsa apex Antartika seperti orca dan leopard seal itu juga. Pada 22 Julai 2003, cuaca di sekitar Rotorua agak cerah dan perairan tenang. Keadaan ideal untuk misi selaman. Kirsty bersama beberapa rakan sekerja telah merancang selaman rutin pada petang itu untuk memeriksa peralatan saintifik yang dipasang di dasar laut berhampiran stesen. Tugas tersebut penting bagi memastikan data pengukuran pergerakan ais di dasar laut direkodkan dengan baik dan sampel hidupan marin dikumpulkan mengikut jadual kajian. Lokasi selaman terletak di sebuah teluk kecil bernama South Cove, betul-betul bersebelahan stesen Rotorua. Di sinilah tapak kajian Kirsty, kawasan perairan cetek pesisir pantai yang biasanya dilindungi dari ombak besar dan lautan terbuka sesuai untuk kerja selaman sains. Untuk mencapai peralatan dasar laut, Kirsty perlu masuk ke laut yang membeku dan menyelam beberapa meter ke dasar. Air yang jernih menampakkan pemandangan dasar berbatu kelabu kehijauan. Sesekali serpihan ais kecil terapung di sekeliling mengingatkan penyelam betapa dinginnya habitat tersebut. Meskipun keadaan sunyi dan damai di permukaan, dunia bawah laut Antartika sebenarnya meriah dengan hidupan yang unik. Span besar, bintang laut yang berjurai dan ikan ais berenang perlahan di celah batu. Inilah makmal semula jadi bagi Kirsty mengkaji ekosistem laut dalam suhu ekstrim.
Pada hari tersebut, tiada tanda kehadiran pemangsa dikesan sebelum selamat. Rakan-rakan sekerja yang bertugas sebagai pemerhati di darat tidak melihat kelibat anjing laut atau orca di permukaan air. Mengikut prosedur, jika leopard seal kelihatan, amaran akan dikeluarkan dan tiada penyelam dibenarkan turun. Namun, petang itu air nampak tenang tanpa sebarang anomali. Justru 2 orang penyelam, Kirsty dan seorang lagi rakan penyelidik bernama Richard, turun ke laut untuk menjalankan tugas snorkeling atau selaman cetek, manakala 2 lagi anggota pasukan bersiap sedia mengawasi dari sebuah bot kecil di permukaan. Tiada siapa yang sangka bahawa seekor leopard seal sebenarnya sedang menghendap di kawasan berhampiran, tersembunyi di balik kepekatan air, menanti saat sesuai untuk menyerang. Leopard seal atau Hydroga leptonis atau anjing laut jenis leopard adalah salah satu pemangsa utama Antartika setanding dengan ikan paus pembunuh. Namanya diambil semena corak bertumpuk pada kulitnya yang mengingatkan kita kepada harimau bintang. Berbeza dengan rupa comel anjing laut biasa, leopard seal dewasa mempunyai kepala besar berahang luas dengan gigi tajam bak reptilia, serta tubuh panjang aerodinamik berwarna kelabu kehitaman di bahagian belakang dan keperakan di bahagian perut. Spesies ini adalah antara anjing laut terbesar di dunia. Betina lebih besar daripada jantan dan mampu membesar sehingga 3.7 hingga 4 meter panjang dan mencapai berat hampir 450 hingga 500 kilogram. Untuk saiz seumpama itu, haiwan ini sangat lincah di dalam air, dengan kuasa kayuhan sirip di depannya yang berotot. Leopard seal boleh meluncur dan memecut sehingga 40 km sejam dalam air beku Antartika. Kelajuan ini menjadikannya lebih pantas daripada perenang terpantas manusia. Malah penguin yang berenang sepantas 36 km sejam sekalipun sukar melepaskan diri dari buruan pemangsa ini. Dari segi rantaian makanan, leopard seal tergolong dalam kalangan apex predator. Tiada haiwan lain kecuali orca yang memburunya. Dietnya sangat luas dan ganas. Ia memakan hampir apa sahaja yang boleh diburunya, mulai daripada krill, iaitu udang kecil Antartika yang ditapis menggunakan gigi gerahamnya yang bergerigi, sehinggalah kepada ikan, sotong, burung laut, penguin, malah anjing laut yang lain juga. Akan tetapi buruan kegemarannya adalah penguin, terutama spesies penguin Adelie, Emperor dan Emperor yang banyak menghuni pinggir ais. Leopard seal terkenal dengan cara memburu penguin yang kejam. Apabila seekor penguin terjun ke laut, ia akan disergap dari bawah, kakinya dicekup kuat. Kemudian penguin malang itu akan diseret dan dihempas-hempas di permukaan air berulang kali dengan gigi tajam sehingga kulitnya terkopek daripada badannya. Setelah mangsa tidak bernyawa, anjing laut ini akan mengoyakkan daging mangsa kepada cebisan lebih kecil dengan menghayun badan penguin tersebut ke kiri dan ke kanan sebelum menelannya sedikit demi sedikit. Adegan ganas ini pernah disaksikan para penyelidik dan menunjukkan betapa hebatnya naluri pembunuh leopard seal di habitat semula jadinya. Selain penguin, leopard seal turut diketahui menyerang anjing laut lain seperti anjing laut Crabiter, Weddell dan anjing laut bulu iaitu fur seal, terutamanya anak-anak muda spesies tersebut. Sifat inkuisitif atau ingin tahu yang tinggi pada haiwan ini menjadikannya kadang-kala mendekati manusia. Malangnya, pendekatan ingin tahu ini boleh bertukar menjadi bahaya jika ia menganggap manusia sebagai pesaing atau mangsa yang berpotensi. Dalam kebanyakan kes, leopard seal tidak menunjukkan rasa takut terhadap kehadiran manusia. Secara semula jadi, leopard seal biasanya memburu di dalam air dan jarang naik ke darat kecuali untuk berehat di atas bongkar ais. Ia hidup bersendirian dan menguasai wilayahnya sendiri. Apabila bertemu dengan manusia dalam air, reaksi leopard seal sukar diduga. Ada kalanya ia sekadar mendekati dan mengintai penyelam dengan rasa ingin tahu, tetapi ia juga boleh berubah agresif dalam sekelip mata. Kebanyakan pakar hidupan liar berpendapat serangan kepada manusia jarang berlaku kerana haiwan ini tidak menganggap manusia sebagai mangsa lazim. Walau bagaimanapun, pertambahan aktiviti manusia di Antartika menimbulkan kebimbangan dalam kalangan saintis bahawa insiden seperti ini mungkin meningkat pada masa depan. Leopard seal mungkin semakin biasa dengan kehadiran manusia dan berani mendekati sama ada kerana terkejut, silap menyangka manusia sebagai anjing laut lain, atau lebih membimbangkan sengaja menguji sama ada manusia boleh diburu sebagai makanan. Inilah latar belakang ancaman yang berselindung di bawah permukaan lautan selatan. Seekor pemburu senyap yang menanti peluang. Dan malangnya pada petang itu peluang tersebut muncul apabila Kirsty berada dalam jangkauannya. 22 Julai 2003, jam 4.50 petang. Kirsty Brown sedang
snorkeling di permukaan perairan South Cove bersama rakan selamnya Richard yang berada kira-kira 15 meter darinya. Di bawah mereka, dasar laut kelihatan sunyi. Suhu air hampir membeku tetapi jernih dengan sinar matahari senja menembusi hingga beberapa meter ke dalam laut. Kirsty terapung di permukaan sambil menyelamkan muka untuk memeriksa peralatan dan hidupan dasar. Rakan penyelamnya tidak jauh manakala di daratan, tepi teluk. Dua lagi ahli pasukan berdiri jaga dengan radio dan sebuah bot enjin kecil sudah dihidupkan penjaga-jaga. Tanpa disedari sesiapa, bahaya mendekati dengan pantas. Dari kedalaman biru gelap di bawah Kirsty, kelibat bayang besar meluru naik. Dalam beberapa saat sahaja, serangan berlaku. Seekor leopard seal betina besar menerpa ke arah Kirsty dari bawah. Haiwan sepanjang hampir 3 hingga 4 meter itu menyusup laju dan menggigit kaki penyelam tersebut sebelum dia sempat memahami apa yang berlaku. Kirsty terkejut apabila terasa kakinya disambar kuat. Dia sempat menjerit ketakutan dan teriakan sekilas itulah yang pertama kali menyedarkan rakan-rakannya tentang serangan tersebut. Saksi di permukaan, termasuk Richard dan dua rakan di bot, terdengar jeritan Kirsty yang tiba-tiba disusuli adegan ngeri. Tubuh Kirsty disentak ke bawah permukaan air dengan laju. Dalam sekelip mata, beliau hilang daripada pandangan, ditarik ke kedalaman oleh kuasa luar biasa yang tidak kelihatan jelas. Riak air bergolak seketika di tempat Kirsty tenggelam, menandakan berlakunya pergumulan di bawah sana. Rakan penyelamnya, Richard, segera menyelam sedalam mampu sambil mencari kelibat Kirsty. Namun hanya bayangan sama dilihat jauh di bawah, terlalu dalam untuk dicapai tanpa peralatan scuba. Dalam kekalutan, Richard muncul semula ke permukaan sambil menjerit Kirsty diserang anjing laut kepada pasukan di darat. Leopard seal ganas itu telah mencengkang Kirsty, dipercaya menggigit bahagian kepala atau bahunya lalu menyumbat badan mangsa dibawa ke dalam air dengan kekuatan penuh. Taktik ini mirip cara haiwan itu memburu anjing laut kecil, menenggelamkan mangsa supaya lemas. Kirsty yang hanya bersnorkel dan tidak memakai tangki oksigen tidak berpeluang untuk bernafas sewaktu ditarik tiba-tiba. Dalam beberapa detik, mereka berdua sudah berada di bawah permukaan yang gelap menghilang ke kedalaman. Rakan-rakan di permukaan hanya mampu melihat bayang gelap bergerak laju di dalam air. Leopard seal tersebut membawa Kirsty menyelam dengan dalam, dianggarkan sehingga 70 meter di bawah permukaan laut. Jauh melampaui had selaman biasa tanpa alat pernafasan. Di kedalaman itu, cahaya semakin gelap dan tekanan meningkat, mempercepatkan lagi kepayahan buat mangsa. Pergelutan maut tersebut berlangsung dengan cepat dan sunyi di bawah air, berdasarkan siasatan dan kesan kecederaan. Haiwan itu mengekang Kirsty di dasar laut selama kira-kira 6 minit lamanya dan tidak melepaskannya untuk kembali ke permukaan. Dalam tempoh singkat itu, saintis malang tersebut dipercayai telah kehabisan oksigen dan lemas, sementara leopard seal terus menggigit dan menghayun mangsanya. Kemudian apabila mangsa sudah tidak bernyawa, haiwan itu melepaskan tubuh Kirsty yang kaku lalu menghilang ke dalam kegelapan laut. Seluruh insiden dari saat serangan hingga hilang pemangsa berlaku begitu pantas, dianggarkan sekitar 30 saat sahaja bagi fasa serangan awal di mana Kirsty disambar dan ditenggelamkan. Ia begitu cepat sehingga tiada apa yang sempat dilakukan untuk menyelamatkannya semasa serangan berlangsung. Leopard seal tersebut melaksanakan serangannya dengan efisien dan senyap, persis cara ia membunuh mangsa alami seperti penguin. Bagi Kirsty, detik-detik itu pastinya diselubungi kegelapan, tekanan air yang menghimpit, serta kekejaman gigitan pemangsa di tubuhnya. Satu situasi ngeri yang tidak pernah terbayang oleh sesiapa dalam pasukan penyelidik berpengalaman itu. Sebaik menyedari apa yang berlaku, pasukan di permukaan segera melancarkan usaha penyelamat. Dua petugas pemerhati pantas menaiki bot laju yang telah siap siaga, manakala Richard juga dibawa naik ke bot setelah cubaannya menyelam mengejar Kirsty gagal. Setelah beberapa minit pencarian yang mendebarkan, tubuh Kirsty ditemui terapung naik tidak jauh dari situ. Pasukan penyelamat segera menyambarnya dan menaikkannya ke atas bot. Di atas bot, rakan-rakan setugasnya serta-merta memerlukan prosedur CPR. Bot bergegas kembali ke jetty station di mana pasukan perubatan termasuk seorang doktor stesen sudah menanti dengan kelengkapan rawatan kecemasan. Sebaik tiba di daratan, Kirsty dibawa ke klinik kecil stesen Rotera dan usaha menyelamat diteruskan tanpa henti. Selama 1 jam penuh, doktor dan para staf bergila-gila melakukan CPR cuba untuk menghidupkan kembali rakan mereka. Pasukan penyelidik Rotera berada dalam keadaan terkejut dan trauma.
Tiada siapa menyangka misi rutin yang telah dilakukan bertahun-tahun lamanya boleh bertukar tragedi sedemikian rupa. Lebih memilukan, haiwan pemangsa itu tidak memakan Kristi. Serangan tersebut bukan kerana ia kelaparan maupun mempertahankan diri daripada diganggu manusia. Leopard seal itu hanya menenggelamkan dan membunuh mangsa kemudian melepaskan. Ini menimbulkan persoalan mengapa serangan itu berlaku. Apapun motif haiwan tersebut, jelas bahawa nyawa Kristi terkorban bukan kerana dimamah sebagai santapan tetapi disebabkan lemas akibat ditahan lama di bawah air oleh leopard seal ganas itu. Walaupun pakar menegaskan bahawa serangan leopard seal ke atas manusia memang sangat jarang berlaku. Malah ramai penyelam sebut ini melaporkan leopard seal datang mendekati mereka secara aman walaupun dengan sikap agak agresif, kemudian pergi setelah menyedari manusia bukan ancaman atau makanan. Bagaimana dengan anda? Berani tak untuk menyelam di Antartika?